Assalamualaikum. Nama saya Rizwan Uzir. Hari ni kita nak jumpa tapi tak jumpa-jumpa. Ni dah lama nak buat video macam ni tapi rasa macam to live we have to eat, but to have the life you need to solat. Hi. So this is Opi, my roommate, my bedmate. So today we are at Naurashares. Lepas tu kita ada Naurashares hari ni. So I'm gonna put some snippets for today. Naurashares is a content punya platform. So kalau korang yang lost-lost tu, macam lost-lost, saya rasa macam nak dengar inspirational punya talk. And hari ni punya talk is from Isman Huzi, Nabil, Jahazali, Mimi Ismail. Jangan stop, subscribe sekali ya. Anniversary, Naura. Hello. Hi. Assalamualaikum. Nama saya Rizwan Uzir. Apa khabar semua? Baik. To having you guys here kat sini, Alhamdulillah. Thank you sebab sacrifice your sleeping time during weekend. Right, okay. So, Assalamualaikum, apa khabar? Hi everybody. Welcome to my new talk show, Naurashares. Kena share later mah. Pagi, lepas subuh sebelum pulang rumah, solat duha. Apa janji Allah kita solat duha? Kita tak akan papa ke dana. Never. Kita tak akan papa ke dana. Itu janji Allah. Takkan Allah mungkin janji kita? Takkan. Kita buat tu jangan tinggal. Tu jangan tinggal, jangan sesekali kita tinggal. Solat kan? So solat dah ceritalah. Solat dia jadi macam to live we have to eat, but to have a life you need to solat. Rasa macam intelligent sangat. Kali kita nak jumpa tapi tak jumpa-jumpa. This is my friend, my best friend from high school. Cakaplah nama dia Iman. So kita dah habis Naurashares, sekarang kita nak makan. Yes, we're going to eat first. Then balik rumah, buat assignment, tidur. Hi, this is my I think this is my 10 kali cubaan untuk this video. I just got back from Naurashares. So, Intan rasa macam Intan nak share something to you guys. Sebenarnya dah lama nak buat video macam ni, tapi rasa macam tak ada masa. And rasa macam sebenarnya ada je masa sebab kita kena cari masa kan. Tapi rasa macam nak buat something sebab my roommate semua tak ada. So, I need to do something. Like this, I'm gonna go through apa yang Hiz cakap tadi. Hiz cakap macam ni, dia cakap sentiasa rasa cukup dengan apa yang kita ada, bersangka baik dengan Tuhan, and Tuhan akan bagi dengan setiap apa yang kita perlu. Okay, contohnya kan, kita sebenarnya, kita as a manusia kan, kita kena rasa bersyukur. Macam mana? Intan pun kadang-kadang Intan rasa macam Intan tak bersyukur lah. Sebab kita selalu tengok orang yang lebih daripada kita. Sebab tu kita rasa tak bersyukur. Sebab tu bila kita nak rasa feeling bersyukur tu, kita kena tengok orang yang kurang daripada kita. Benda yang Intan rasa Intan bersyukur, Intan ada kamera, Intan ada laptop, Intan ada phone. Sebab Intan rasa macam some of my friends tengah struggle lagi dengan tak ada laptop untuk editing. Kadang-kadang pakai laptop kawan. Kadang-kadang macam one of my friend pun ada yang tak ada kamera, kadang-kadang pinjam kawan kamera. Faham tak? Setiap orang ada struggle dia masing-masing. Setiap orang ada kesusahan masing-masing. So, lagi satu macam bersangka baik dengan Tuhan kan. Okay, when we talk about bersangka baik dengan Tuhan, kita kena fikir yang macam apa yang dia plan dalam hidup kita ni, semua tu Tuhan yang tetapkan. Kenapa Tuhan tetapkan benda tu? Sebab Tuhan tahu benda tu adalah benda yang terbaik untuk kita. Faham tak? Kita macam kadang-kadang kan, apa yang kita fikir ni, kita jangan fikir yang Tuhan akan bagi benda yang buruk kat kita. Tuhan takkan bagi benda yang buruk kat kita tau. And that's the thing, korang kena rasa bersyukur je. Antara apa yang Hiz cakap yang Intan rasa macam Intan nak share dengan korang. Don't forget to like, share and subscribe. Yes.
Bye. Bye. See you later. See you.